Hai, saya Manja dari Malay Kitchen. Resepi menarik kali ini, kek sponge coklat, gebu dan rasanya yang sangat sedap. Jom masuk dapur. Di dalam bekas yang sesuai, mula-mula kita akan masukkan 3 biji telur. Telur ni mesti grade A ya. Kemudian masukkan 1 sudu teh esen vanila. Sekarang kita nak masukkan gula pula. Masukkan hanya 3/4 cawan. Gula ni Manja gunakan gula halus. Sekarang masukkan 1 sudu besar ovalet. Ovalet ni penting sebab ia buat kek mengembang dan naik dengan lebih baik. Okey, lepas tu kita nak whisk dulu bahan-bahan ni. Sekejap je. Agak-agak dah sebati sedikit, kita stop dulu. Sekarang ni kita nak masukkan bahan-bahan kering pula. Kita perlukan 1 cawan tepung naik sendiri atau self-raising flour. Dan juga 1/4 serbuk koko. Sementara Manja nak ayak 2 bahan ni, jom like dan follow Malay Kitchen. Okey, lepas dah ayak tepung dan juga serbuk koko, bolehlah kita sambung whisk sehingga sebati semua bahan. Bila dah nampak adunan sebati, kita nak stop whisk sekali lagi. Sebab sekarang, kita nak masukkan 1/4 susu cair. Okey, siap. Kita nak sambung lagi whisk. Kali ni sehingga adunan betul-betul kembang. Dan warna pun bertukar agak cerah sedikit lebih kurang macam ni. Kalau nak tahu, inilah rahsia. Kek sponge jadi kebu dan lembut. Adunannya betul-betul kita pukul dan whisk sehingga kembang dan ringan. Akhir sekali, kita nak masukkan 3 sudu besar butter yang telah dicairkan. Selain daripada butter, boleh juga nak ganti dengan minyak, tapi gunakan minyak jagung. Okey, lepas tu kita kaut balik je adunan ni. Sampailah sebati dan rata. Tak perlu lama-lama sangat. Bila dah siap, boleh terus tuangkan ke dalam loyang kek yang bersaiz 6 inci. Macam biasa, loyang tu dah Manja sapukan dengan butter dan dilapik dengan baking paper. Okey, sebelum kita bakar, hentaklah sekali dua loyang kek tu untuk buangkan angin dan gelembung pada kek. Bakar kek ni bergantung pada oven masing-masing ya. Untuk Manja, sesuai dengan suhu 160 darjah, lebih kurang 50 minit. Ha, dah siap pun kek sponge kita. Boleh nampak ia naik sekali ganda dari adunan tu. Jom Manja nak potong dan kita boleh tengok bagaimana rupa di bahagian dalam kek ni. Okey, kek masak elok dan gebu. Tengok betul-betul boleh nampak berongga tu. Resepi kek sponge ni paling mudah yang boleh kita deko dengan buttercream, whipped cream dan lain-lain di atasnya. Kek jenis ni memang ramai yang suka. Lagi-lagi perisa coklat. Tengok tu, sesuai dengan namanya kek sponge. Memang gebu dan lembut. Lepas dah tengok resepi dan cara-caranya, bolehlah kita buat kek sendiri di rumah. Bahan yang mudah dan rasanya yang sedap. Kalau kat rumah Manja, tak sempat nak sapu topping, anak-anak dah makan macam tu je. Seronok sebenarnya dapat buat kek, terutamanya kegemaran kanak-kanak. Boleh bawa ke sekolah dan makan dengan kawan-kawan. Okeylah, sekian dulu untuk kali ini. Like, komen dan share Malay Kitchen. Jumpa lagi. Bye.